Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Salam duha penuh barakah daripada bumi Ja'ranah ya. Sekarang ni saya berada di Ja'ranah. Suasana terkini daripada bumi Ja'ranah. Package VIP ya, siapa nak naik GMC. Bas-bas ziarah, saya kira masih lagi banyak dekat Arafah sana. Sebentar lagi mungkin ramai-ramai akan menyusul ke sini. Suasana masih lagi panas dengan suhu mencecah 40 darjah Celsius sekarang ni. InsyaAllah. Bila air lelaki di bawah sana kan, bila air wanita di bahagian belakang. Ini jemaah-jemaah lelaki. Lepas tu boleh terus sembahyang kat sini lah. Masuk sini ya, tengah sembahyang. Perempuan belah sini, lelaki belah sana. Ini adalah musola bagi lelaki ya. Jadi boleh masuk dan juga bersolat sunat. Dua rakaat tahiyatul masjid. Dua rakaat solat sunat duha dan juga dua rakaat solat sunat ihram. Ambil fadilat sembahyang di Masjid Ja'ranah, tempat di mana Nabi pernah datang di sini ya. Nabi pernah sampai, jadi kita datang untuk berniat di miqat afdal kan. Ja'ranah ni kira miqat afdal. Pakistan, India, daripada Indonesia begitu ramai sekali ya sekarang ni. Jadi jadi untuk saya, saya lebih suka jemaah siap pakai ihram berbanding kita ni baru nak bersalin-salin kan, payah apa semua nanti. Jadi tempat pun agak terhad apa semua. Jadi lebih baik kita berniat, kita bertukar ke ihram awal, terus saja kita pergi ke bas. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahilhamd. Yang mana dah boleh terus menuju ke, menuju ke bahasa, insyaAllah. Okay, jumpa lagi pada video akan datang. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.